Come on, Link, come on, Link! That's yours, Let's call on Link! That's yours, Link. Eat me for the real! Good boy, good boy. Well done, Link! Macam aku nak patah balik dengan kuda aku yang kau panggil kau macam yang 10 lori kuda. Okay. Sambil kau ride, kau whistle non stop. So dia ikut kau all the way. Okay. Ni sekarang kuda kau punya saddle, kau letak kat kau punya Arabian. Okay. Mana stable? Singgah berlantai nak jual. Kau terjual eh. Tak boleh lasso the horse untuk ikut eh. Lasso that way? Tak tahu eh. Aku boleh, aku tahu dia akan ikut lah kalau aku whistle. Tak payah lasso lah. Follow. Boleh follow eh. Tapi tukar saddle dulu lah. Kau makan dulu eh. Sadie Atlas. Wah, habis makan je lah. Sana aku nak ni. Cargo. Is it L2 kau remove saddle. Yeah, goodbye bro. Oh lemak. Bye adik. Ya, senang. Apa yang aku nak mati apa. Kau nak bro, kau nak bunuh dia ke or kau nak jual dia $10? Jual lah saya. Okay, jual. Okay. Dia punya stamina dah full lah untuk aku. Ini tinggal kasih level 4 je. Padu. Sprint lah. Walau mak, what a sprint. Pompa lagi? Laju bai. Oh no. Alamak, ada wolf lah. Oh, wolf eh? Aku pergi orang. Eh, kau pergi kuda! Kau pergi kuda, kena attack apa? Asyik. Okay. Tak apa, gerak. Alas RM10 dia ni. Hey. Ui! No! Aduh, tak cek boleh spot langsung eh. Kau pay kuda. Ya mampus satu kuda. Kuda kau mana? Bunuh ni! Oh my god. Kau bodoh tengah tengok dia ambil leg gila nak mampus. Ada dia floating kat tengah-tengah. Bodoh. Sini boleh panggil tak? Tak tu, aku tengah try. Haa. Lagi sikit avalanche. Ni waktu. Calm down. Eh, oh. Serap bhai. Pusing kamera terus look down babe. Kau macam kartun siya. Perik kau apa? 5 plus 5 set. Eh.